Okey, nah minggu lepas saya ada sampai sini sudah ni jadual. So hormon dengan fungsi dia, okey, dan juga kalau kurang macam mana, kalau berlebihan macam mana. Okey, so boleh tengok baliklah. So hari ni kita ada ni, gangguan kepada koordinasi badan. Okey. Nah, apakah yang menyebabkan gangguan? Okey. Bukan sekarang kita tidak lagi tengok genetik, tidak lagi tengok faktor-faktor lain. Tetapi kita tengok uh, apa yang kamu buat terhadap badan kamu yang menyebabkan gangguan kepada koordinasi badan. Okey. So again, bila kita sebut koordinasi badan, bukan saja kamu berjalan dalam garis yang lurus, okey, kamu dapat balance, okey, bukan itu saja. Tetapi dia juga melibatkan organ-organ kamu, okey, macam mana organ kamu memastikan badan kamu berfungsi dengan optimum. Okey, so itu semua adalah koordinasi badan dan pengambilan dadah dan alkohol boleh menjejaskan koordinasi itu. Okay, so hari ini kita just fokus pada dadah dan alkohol saja. Okay, alkohol okay, memang biasalah orang minum. Tapi kalau berlebihan di luar kawalan, okay, dia boleh mengganggu fungsi neuron. Okay, kalau kita sebut neuron, it means, sekejap saya buka lagi. Tunggu. Tak basah sikit. Okay, now. So neuron adalah bahagian saraf otak kamu. Okay, so ini bentuk just untuk rujukan kamu saja. Okay. Nah di sini pun ada satu mekanisme. Okay, mungkin tidak berapa jelas, kamu tengoklah nota nanti, kau zoom nanti di otak, di nota kamu nanti. So di sini dia kasih tunjuklah hot object, kamu tersentuh benda yang panas. Okay, so direction of impulse, okay, impulse tu kan akan dihantar daripada jari ke sini. So dia akan jalanlah sampai sini kan, cell body interneuron. Okay, so interneuron di sini dia tidak pergi otak, dia hanya pergi sampai saraf tunjang saja. Sebab ini benda yang sangat laju. Okay, dia mau jimat massa, jadi dia hanya pergi sampai spinal cord, okay, saraf tunjang kamu. Okay, so di sini dia akan kasih signal balik, axon semua tu, dan dia akan tarik otot kamu, tarik masa supaya jari kamu menjauhkan diri daripada tempat panas itu, daripada haba itu. So semua ini berlaku dalam masa milisaat sahaja. Dia tidak ambil dalam 1-2 saat. Kalau 2 saat, jari kau sudah boleh terbakar, kan? Semua ini boleh berlaku dengan cepat. Okay. Nah, ini adalah impuls dalam neuron. Kau bayangkan kalau ada alkohol ataupun ada dadah, dia boleh melambatkan impuls. Jadi apa yang berlaku? Terbakarlah jari kau. Kan? Lambatlah respon dia tu juga. Ya, memang lambat respon. Okay. Now, so di sini ada 4 kategori dadah, 4 jenis dadah, kategori dia. Perlu tak kamu hafal? Ya, sedikit sebanyaklah kamu perlu hafal juga. Okay. Ini ada keluar juga exam. Confirm keluar. Tiap-tiap tahun confirm akan keluar. Tapi saya lupa sudah tahun lepas ke ataupun 2 tahun lepas ada pelajar dia, okay, contohnya di sini ini semua adalah contoh dadah itu ataupun contoh bahan ubat itu kan. Kalau dulu semester yang lepas ada pelajar, kalau tidak silap SVM 2 sebab ini topik kalau tidak silap dulu SVM 2 kan. I don't remember. Tapi adalah bila saya menanda kertas exam kan, dia contoh yang dia tulis tiada di sini. Dan saya terpaksa Google So one thing saya gembira lah sebab dia ada pengetahuan Okay, common knowledge dia bagus. Okay, saya check kategori, saya check nama itu di Google dan keluar kategori itu kan, okay, saya bagi markah walaupun tiada dalam skema, tiada dalam nota. Okay, tapi apa yang saya bimbang ialah kenapa dia tahu begitu banyak. Itu sangat-sangat macam bias sikit kalau dia tahu semua. Ya, harap-harap dia tahu sajalah, bukan dia ambil lah. Okay, now so first one penenang, okay, untuk kasih kau tenang.
Okay, so fungsi dia adalah untuk menghalang atau melambatkan pergerakan impuls dalam koordinasi badan. Okay, so contohnya alkohol kah, barbiturat kah. Okay, kesan dia macam mana? Oh, pengantuk. Okay, sebab itu kalau terlampau minum kan, kau akan rasa macam siodok. Saya pun begitu. Okay, mengantuk dan kelapi. Okay, dan kau kurang cemas. Okay, kau sangat chill saja. Sangat happy, sangat chill. Okay. Nah, bergantung pada dos yang diambil. Kalau sikit, okey. Kalau terlebih, contohnya alkohol terlebih, nah, kesan dia lagi buruk. Okay, Yang next, barbiturat itu cikgu apa? barbiturat ini, okey, terpaksa. Saya cari Google lagi nanti. Okey, barbiturat ini pun adalah sejenis ubat penenang saja. Okey, sebenarnya bahkan semua nama-nama di sini selain daripada pelarut bahagian sini ya. Semua nama di sini dan kecuali alkohol adalah ubat. Okey, ubat contohnya yang kasih hilang sakit. Okey, masa pembedahan. Tetapi orang yang tidak buat pembedahan, dia pula dapatkan ubat ini dan dia makan ataupun dia suntik. Last apa yang berlaku, dia ketagih ya. Dia hanya mau rasa high itu kan. So, barbiturat ni pun salah satu. Okey, mungkin dia mau tenang. So, dia ambil lah barbiturat. Okey, kalau saya kena check lah. Saya belum check lagi. Saya perlu check. Okey, kalau barbiturat itu adalah ubat yang doktor bagi. Doktor tulis suruh kau beli di farmasi. Itu kita panggil prescribe. Okay, kalau ada prescription, ubat preskripsi, maksudnya doktor yang suruh beli bahkan, okay fine, kau ikut dos saja. Tetapi ada orang dia tidak ikut, dia just lebih-lebih ataupun dia tidak diberi preskripsi. Doktor tidak suruh beli tapi dia pergi beli di farmasi. Itulah yang menyebabkan kesan. So, barbiturat ini mungkin saja adalah ubat preskripsi juga. Oh, Okey, mungkin dia adalah ubat yang diberi okay, doktor tapi mana tahu kan orang kasih salah guna. Okey. Now, next ialah perangsang. Perangsang ialah stimulan. Okey, dulu istilah dia ialah stimulan, sama jugalah. Dia merangsangkan, dia stimulate your senses. Okay, so dia mempercepatkan pergerakan impuls dalam koordinasi badan. Nah, kau tengok di sini. Ini dia melambatkan ataupun menghalang. Ini dia pula mempercepatkan. So, dia berlawanan. Okay, jadi orang itu yang ambil amfetamina kah ataupun metamfetamin, panjang nama dia. Okay. Orang itu akan berasa yakin. Okay. Dan dia sangat alert, berwaspada terhadap perubahan sekeliling. Kalau dia dengar bunyi sikit-sikit pun dia, ada bunyi di sana. Saya dengar something. Saya nampak something. Okay. Dia sangat alert. Okay. Pernah juga salah satu contoh ialah kafein lah. Kafein itu daripada teh dan kopi. Okay. Sebab itu orang yang minum kopi pun dia akan rasa alert lah. Kan? Yakin ini mungkin tidak, tapi dia sangat alert. Okay. Ada orang minum kopi dia akan alert. Tapi kalau saya terlampau banyak minum sampai tiada kesan sudah. Kalau saya minum kopi saya boleh tidur. Okay. Sebab terlampau banyak minum kopi hitam lah. Kalau kamu nanti ada waktu rehat kah ataupun ada free period kan, kau mau minum kopi boleh datang bilik guru cari saya ataupun lepas nantilah buka sekolah lepas jam 4 biasanya saya masih di bilik guru, saya akan buat kopi pahit. Kau datanglah kalau kau sekolah juga. Ya. Kecuali kalau kau Adventist. So sorry lah, Adventist tidak boleh minum kopi kan. Ya, itulah. Okay, next ialah inhaler. Inhale kan, maksudnya sedut. Kau itu inhale. So bahan kimia yang boleh disedut melalui pernafasan. Inilah yang kita selalu bilang hisap gam. Okay. Nah, gam yang kita nampak orang beli gam dan hisap, sebenarnya yang hidu itu bukan gam, dia hidu pelarut gam itu. Okey, kau tahu juga kan gam yang kita pakai untuk kasih lekat kayu kah, kasih lekat logam kah, plastik kah itu kan, itu gam yang kuat. Jadi bila dia kering memang dia kuat, tetapi sebelum kering dia kan dalam bentuk cecair bahkan itu adalah disebabkan pelarut dia. Okay, pelarut dalam gam itu. So bila orang hisap gam dia sebenarnya hisap pelarut itu. Okay, so pelarut ataupun pelarut yang sudah jadi gas bahkan so dihidu, dia akan menyebabkan halusinasi.
Mungkin sebab itu orang yang hisap gambar kan, dia maukan halusinasi, dia maukan hayalan dalam otak dia. Okay? Tapi kalau selalu hidu, dia akan merosakkan otak. Sebab pelarut ini bahkan dia akan merosakkan otak, paru dan ginjal. Wow. Ya, so janganlah hisap gambar. Okay? Sampai di ginjal. Kalau nampak kau hisap gambar, kau cuba nasihatkan dia lah. Okay, halang dia. Jangan. Gam itu untuk kasih lekat barang, bukan untuk hisap. Serial dia juga. Dari kau hisap gam ke? Damn. Mana ada cikgu. Nah, gam yang saya sebut di sini bukan gam yang kau lekat di kertas, yang apa tu, yang kau beli di kedai alat tulis bahkan. Gam itu pelarut dia adalah air. So kalau kau sedut pun tiada kesan sebab dia itu adalah air. Tetapi gam yang pakai pelarut, contohnya tina kah ataupun pakai minyak tanah bahkan, yang itulah pelarut yang boleh menjejaskan kesihatan kamu. Sebab itu kan, kalau kamu disuruh buat projek yang apa tu, yang ada contohnya cat, okay, kamu mau mengecat rumah. So kadang-kadang kamu kasih larutkan cat itu pakai pelarut bahkan. Kalau terlampau lama kau hidup, kau pun rasa macam pening-pening. So itulah kesan dia. Kalau boleh kurangkanlah. Kalau kau terhidu pun, jangan hidup lama-lama, pergilah hidup udara segar sikit. Okay. Now next, hallucinogen. Okay, hallucinogen, hallucinate maksudnya berhayal. Okay, so dia akan mengubah laluan impuls dalam otak. Okay, so apabila mengubah laluan impuls, okay, impuls itu adalah isyarat electrical signals yang dalam saraf kamu. So kalau dia mengubah laluan, mulalah kau akan fikir benda yang bukan-bukan, menyebabkan hayal, yang menyebabkan menjejaskan persepsi. Okay, pandangan kamu, okay, akan dijejaskan. Kau tidak dapat lihat, okay, depan kamu dengan jelas. Contohnya kalau kau bawa kereta, okay, depan ada satu kereta, tapi kau seolah-olah tidak nampak kereta itu. So langgar lah. Okay, perception dijejaskan, dan dia juga menjejaskan koordinasi otot. Okay, your muscles tu kau tidak dapat macam mana? Contohnya berjalan, okay, kau tidak dapat berjalan dengan lurus. Okay, dan menyebabkan terdengar suara-suara dan terlihat objek yang tidak wujud. Okay, kadang-kadang kita bilang ini, okay, tadi kelas PPU saya ada sebutlah. Yang ini kadang-kadang kita bilang open doors, pintu yang terbuka. Okay, terbuka kepada siapa? Kepada dunia yang kita tidak lihat. Okay, hallucinogen kan, mungkin yang kamu lihat itu adalah di main-main di otak kamu. Okay, kalau hanya ada di otak kamu, maksudnya benda itu tidak wujud. Okay, tetapi mana tahu benda itu betul-betul wujud, dan lepas kamu ambil dadah ini bahkan, dia kan membuka pintu. So kamu tiba-tiba boleh lihat benda yang selama ini kamu tidak dapat lihat. Dan ada, bukannya semestilah, tapi ada juga punca orang yang kerasukan, orang yang histeria, okay, yang kerasukan. Sebab apa? Sebab mereka makan dadah, mereka ambil dadah. Okay, saya bukan kata ambil dadah confirm kau akan dapat lihat, tidak. Tapi kadang-kadang benda itu dipakai oleh syaitan lah. Okay, dipakai oleh syaitan untuk menyerang kamu. Sebab itu janganlah, kalau kamu ada tabiat hisap dadah kan, ataupun terlebih alkohol kan, taubatlah. Okay, kita taubatlah, insafah. Okay, so contoh hallucinogen, okay, ubat yang boleh menyebabkan hayalan ialah ketamin, ataupun LSD. LSD nama penuh dia diethyl amida acid lysergic. Okay, kalau tidak ingat, at least ingat LSD saja yang bikin hallucinogen. Okay, pernah sekali saya tengok YouTube kan, ada orang share dulu dia pernah hisap dadah, kesan dia bilang hari kedua dia sepatutnya ada interview kerja. So malam sebelum dia ingat, okeylah kalau saya hisap sikit-sikit kesan dia akan hilang juga bila saya bangun.
Okay. So dia pun hisap lah. Tapi bila dia tidur dan bangun next morning, dia tahu dia ada 1 jam lagi dia perlu pergi interview. Tapi dia masih di rumah, dia dapat lihat kapet bergerak, dia dapat lihat tumbuhan bahkan yang kecil-kecil dalam rumah macam melambai-lambai tangan sama dia. Sebab apa? Sebab hallucinogen. Okay. Sampai dia bilang apa? I can see sound. Dia boleh lihat bunyi. Bunyi ni biasanya tidak dapat dilihat bahkan hanya dengar saja. Tapi hallucinogen, dia berhayal. Sampai kalau dia dengar bunyi, dia dapat lihat bunyi itu bergerak di udara. Bodoh bah, saya dengar apa saya gelak saja. Okay, so itu hallucinogen. And okay, next di sini. Okay, jika penagih dada tidak mengambil dada. Okay, nah ini bukannya penagih itu dia sudah ketagih. Sudah lama ambil dada. Dan suddenly dia mau ambil. Okay, badan suruh, okay, kau kena ambil sekarang. Tapi dia tidak ambil. Dia tidak dapat ataupun dia sendiri bertaubat tidak mau mengambil bahkan. Okay, apa yang berlaku? Mereka akan mengalami sistem penarikan. Okay, sebenarnya saya rasa simptom. Mungkin sini typo okay, nota yang guru ini sediakan mungkin ada typo. Nah, ini kita panggil withdrawal symptoms. Okay, penarikan withdrawal. Nah, withdrawal maksudnya apa? Maksudnya badan dia akan bertindak balas. Dia bilang, okay, badan bilang mau. Tapi dia tiada. Dia bilang, saya tidak mau. Tidak mau ambil. So, badan tu akan protes lah. Protes dengan cara ini. Orang itu akan rasa resah. Okay. Dia akan rasa sedih ataupun menggigil. Hidung berair, mata berair. Okay. Itu adalah simptom-simptom yang kamu akan lihat. Orang yang ketagihan dada dan masa dia perlukan dada bahkan dia tidak dapat. Okay. Dan masa itulah dia akan membuat perkara yang tidak rasional. Contohnya merompak. Okay. Merompak, mengugut, okay, ataupun kadang-kadang membunuh, okay, mencederakan orang semata-mata untuk beli dada. Okay. So orang tu juga akan loya, akan rasa muntah-muntah. Nah, so dada, kita tengok gambar ini. Kesan dada kepada sistem saraf. Okay. Kalau dia merangsang, okay, kalau dia merangsang degupan jantung, kadar pernafasan naik, tekanan darah naik, orang itu secara lazimnya akan lebih bertenaga dan aktif. Okay. Nampaknya bagus, tetapi kesan buruk dia ialah perasaan tidak menentu. Emosi dia tergoyang-goyang. Okay. 1 minit dia nampak okey, dia nampak stabil, nampak happy. Tiba-tiba dia marah-marah sudah. Okay. Tidak menentu. Dan lagi teruk kalau dia ganas. Okay. So, kalau dia melambatkan degupan jantung, dia kurangkan kadar pernafasan dan menurunkan tekanan darah bahkan, ini yang jenis penenang. Yang ini jenis stimulan. Okay, perangsang, ini penenang. Okay. Yang penenang punya, dia boleh menyebabkan lambat bergerak balas terhadap rangsangan. Dan orang tu mengantuk, koordinasi otot yang lemah. Okay. Lambat bergerak balas terhadap rangsangan, itu maksudnya macam tadilah, kalau tersentuh benda yang panas. Okey, orang biasa dalam kurang daripada 1 saat tangan sudah elak. Tapi kalau orang yang lambat bergerak balas mungkin tangan masih di atas gitu. Okey. Okay, next saja lah. Kalau kesan dada terhadap sistem saraf menyebabkan gangguan persepsi, perception kamu terjejas, ada halusinasi dan ada ilusi. Okay, kamu sudah mula nampak benda-benda. Okay, otak kamu bermain mata kau. Okay, now faktor-faktor yang menyebabkan penyalahgunaan dada. Okay, nah faktor-faktor ini dari sekolah rendah pun kamu tahu sudah kan. Kalau kamu masa exam kamu tulis faktor lain daripada sini tapi logik, okay, don't worry, jawapan kamu diterima juga. Okay, nothing to worry. Okay, now, so apakah faktor dia? Kita tengok satu-satu. First ialah mencari keseronokan. Okay, orang kalau kamu jenis yang tengok meme kan, okay, dia bilang YOLO, you live only once. So keseronokan dulu. So macam mana? Keseronokan ini banyak orang lain cara dia. Ada orang bersukan,
ada orang dengar muzik, ada orang membaca, okay, ada orang dia macam saya, kalau saya cari keseronokan ialah makan sama kawan, memang syok lah. Makan dan gelak sama-sama. Okay, so dia orang mau mencari keseronokan sebab apa? Okay, there's this thing yang saya share sikit. Okay, saya share sikit. Dia dipanggil dopamin. Okay, dopamin adalah satu hormon, okay, dalam otak yang dirembeskan untuk memberi perasaan gembira. Okay, bagi perasaan gembira, perasaan yang kamu suka lah, suka, kamu gembira. Okay, contohnya kalau kamu lihat ternampak cewek kau yang dia make up cantik-cantik, so dopamin kamu naik, okay? Itu satu contoh lah, maksudnya kamu gembira lah, okay? Kamu gembira. So alkohol ke dadah semua itu juga boleh memberi kesan kepada dopamin. Maksudnya bila kau makan dadah, dopamin akan dirembeskan, so kamu rasa gembira, okay? Tetapi dopamin ini dia bukannya setiap kali pun keluar amount yang sama. Okay? Kali pertama kau sikit dos sudah boleh cukup gembira. Tetapi kali kedua kau makan amount yang sama kan, kau rasa macam tiada rasa juga. Okay, so kau tambah dos. Bila kau tambah dos, barulah kau dapat balik kesan gembira yang kau dapat macam itu hari. Okay, so macam lama-lama kau akan bertambah dos kan. Bila kau bertambah dos, dan ketagihan. Okay, so kalau mau cari keseronokan, banyak cara dia. Okay, banyak cara dia. Okay, now so next adalah sifat ingin tahu. Okay, mungkin dia dengar kan remaja kan. Bukan remaja saja, sampai umur saya pun kadang-kadang saya mau tahu ada benda baru. Contohnya vape. Bila vape first time keluar di pasaran, orang yang rokok ke orang yang tidak rokok pun rasa macam ingin tahu vape ni macam mana? Panaskah, sejukkah, bakar mulutkah, rasa maniskah, sedapkah? Okay, so sifat ingin tahu, so dia pun cubalah. Okay, ingin mengatasi kesedihan. Okay, ini biasalah berlaku pada orang yang selalu minum alkohol. Okay, mungkin dia sedih, ditinggalkan cewek. Okay, dan apa lagi balik-balik kena marah orang tua. Dan exam kau macam mana bersungguh-sungguh pun exam punya result tidak cantik. Okay, ataupun ada orang ada masalah kewangan ke, kerja ke. Okay, so dia sedih, sama jugalah melupakan masalah kan, sama sedih, so dia orang pun banyak minum, ataupun yang lagi teruk ambil dadah. Okay, dan pengaruh rakan sebaya. Ini yang sangat sial, betul-betul loh. Okay, ada kawan dia suka mencabar orang, dia bilang, kalau kau anak jantan, kalau kau lelaki, kau ada kontolo bahkan, kau cuba ini. Itu yang saya paling tidak suka, memang sial loh. Okay, so instead of kena pengaruhan, apa kata kamu yang mempengaruhi mereka untuk berbuat baik, kan? Itu yang kita boleh fikir-fikirkan lah. Tentang pengaruh kawan. Tapi kalau betul kau tidak dapat tahan pengaruh dia, bagus kau tinggalkan kawan yang sial itu saja. Okay. So kalau minum macam biasa, yang biasa-biasa boleh. Tapi kalau minum sampai mabuk, sampai kalau pik, sekali dua kali tidak apa. Kalau selalu juga kan, bagus kamu tinggalkan kawan itu saja. Ataupun kamulah yang kawan itu yang mempengaruhi kawan untuk berbuat jahat. Janganlah. Alright, di sini ialah, okay, kita tengok kesan penyalahgunaan dadah dan alkohol. Okay, ada dua part. Satu ialah terhadap koordinasi badan. Satu lagi ialah terhadap kesihatan dan mental. Okay, so hari ini kita hanya tengok sini saja, koordinasi badan saja. Okay, now, so kesan pertama terhadap ketidakseimbangan hormon. Okay. Nah, kau masih ingat bahkan kelenjar pituitari. Pituitari ini adalah terletak di bahagian otak. Kelenjar pituitari di sini. Okay. So, dadah dan alkohol yang berlebihan boleh menyebabkan kerosakan pada kelenjar pituitari. Jadi, pituitari kan ada growth hormone bahkan yang kita belajar minggu lepas. Okay, hormon
bertumbuh growth hormone GH. So sama ada orang itu akan menyebabkan pertumbuhan melampau ataupun tidak berlaku perkembangan. Okay. Ini juga sangat penting kepada orang yang mengandung. Okay. Ibu yang mengandung selalu disuruh jangan minum alkohol, jangan ambil dada, sebab dada itu boleh menyebabkan akan menjejaskan kelenjar pituitari ini. So baby itu mungkin tidak berlaku perkembangan, pindik saja, tidak pandai tinggi-tinggi ataupun otak tidak berkembang. Okay. Dia tidak pandai berfikir. So itulah kesan dia, supaya bila orang yang mengandung bahkan disuruh jangan ambil, kalau dia ambil itulah kesan dia. Okay. Dan next ialah hormon estrogen dan progesteron. Okay. Dua-dua ini hormon adalah untuk perempuan punya. Okay. Dia gagal berfungsi dengan menyebabkan perkembangan seks sekunder terbantut. Okay. Dia tidak dapat hamil, dia tidak dapat dia tiada haid. Okay. Now, 3. Gejala perubahan pada fizikal dan mental. Okay, so badan terlalu besar dan tinggi. Okay, itu growth hormone tadilah yang saya sebut tadi. Okay, daripada kelenjar pituitari. Okay, ataupun orang tu terlalu kurus. Dan mesti dia murung, dia depression dan kurang daya ingatan. Okay, so ini kesan buruk pada hormon dan juga saraf kamu. So next ialah tindakan refleks yang lambat. Okay, ini selalu kita nampak di penagih dada dan juga peminum alkohol berlebihan. Okay, time kamu orang haus-haus di kampung bahkan di rumah kawan, dalam 2-3 set, okay, mula nampak sudah. Mungkin dia bilang, saya tidak mabuk, saya boleh minum lagi. Tapi kau sudah nampak, dia punya refleks sudah mula slow down. Okay, so bahan kimia psikoaktif. Okay, nah, perkataan kita ceraikan istilah ini ya. Aktif maksudnya berkesan. Contohnya kita bilang active ingredients. Kalau kamu tengok ubat gigi Colgate kamu kan, dia ada tulis active ingredients. Maksudnya bahan aktif, bahan yang memberi kesan. Okay, so psikoaktif ialah bahan yang memberi kesan kepada kepada otak kamu, kepada psikologi kamu. Okay, bahan kimia psikoaktif dalam dada dan etanol dalam alkohol. Okay, ya alkohol yang kita boleh minum sebenarnya etanol sahaja. Alkohol lain boleh menyebabkan keracunan. Okay, so etanol dalam alkohol akan berada di antara neuron eferen dan interneuron yang tadi punya. Di sini. Sekejap. Nah, di sini. Dia akan terletak di sini. Okay, dia akan menghalang atau melambatkan impuls. Okay, pergerakan impuls terhalang dan melambatkan penghantaran maklumat ke otak. Okay, so gerak balas sistem saraf terhadap rangsangan menjadi lambat. Kalau ada, contohnya lah orang baling bola ke arah kamu. Okay, orang yang biasa, yang tiada masalah gangguan saraf semua itu kan, dia dapat lihat bola sama ada dia tangkap ataupun dia elak. Tetapi orang yang sudah mabuk ataupun orang yang sudah makan dada, orang yang sudah hisap gam, okay, kau rasa bila bola datang dia elak tak? Tidak, dia hihi gitu, dan bola kena muka dia, pang gitu. Okay, so yalah, dia akan slow down. Next ialah pertuturan tidak jelas. Okay. Alkohol yang berlebihan memberikan kesan buruk kepada bahagian cerebrum, okay, yang mengawal pertuturan dalam otak. Okay, kesan dia pertuturan tidak jelas dan meracau. Okay, nah, so ini juga yang kamu akan selalu nampak bila orang sudah mabuk kan, kau tanya dia, "Oi, kau sihat ke?" Kan dia sudah meracau kan. Apa yang dia cakap pun kau tidak dengar. Okay, itu biasa. Kalau terlebih, kalau 1 set, 2 set, mungkin kau mula, okay, daripada pendiam, dia akan mula sociable, dia akan boleh bercakap, boleh bersosial dengan selesa. Tapi kalau berlebihan, okay, sudah mabuk buat dia. Okay, nak hasillah kehilang. Ya, ada soalan. Ke ada sharing ke? Okay,
Nah, sila hilang keseimbangan. Dadah dan alkohol menyebabkan koordinasi otot lemah. Okay, akibat cara berjalan tidak betul, terhuyung hayang, hilang keseimbangan badan. Nah, ini pun selalu kalau ada keramaian. Kalau menari, okay, orang bilang bikin charge dulu. Sudah bikin charge, boleh menyanyi, boleh menari, yes. Tapi kalau suruh dia jalan, nah, tidak lurus dia. Saya pernah cuba ini di rumah pengarah. Masa itu belum lagi makan, okay. Tapi orang yang awal sampai bahkan sudah mula minum. Jadi saya pun duduk sama guru lelaki lain bahkan, diorang minum, saya pun minum. Tapi saya masa tu perut kosong dan saya ambil stout. Okay, stout kan dia punya alkohol lagi tinggi daripada bir biasa. Okay, so saya duduk minum, tenang lah, tidak ada masalah. So bila habis minum, saya ingat mau pergi buang itu tin, mau ambil minuman, mau ambil air kosong, bahkan kasih flush sikit. Bila saya bangun, saya rasa ada kick sikit lah. So saya jalan pun, bukan betul-betul mabuk, tapi jalan sudah rasa macam terapung-apung sikit. Dan pengarah bahkan jahat loh. Dia dari jauh, dia nampak saya macam mula jalan tidak betul. Dia pun jerit lah dari jauh, jadi bilang, "Cikgu Andrew, kau mabuk sudah." Bikin malu betul masa tu. Ialah sebab baru satu tim bahkan sudah jalan tidak lurus. Diorang mana pandai mabuk, diorang biasa sudah. Tapi kalau saya kan saya tidak biasa minum. Kalau saya pun saya mula kurang sudah. Okay, so sampai sini saja hari ini. Ada soalan tak? Kak, ada apa-apa yang mau sharing ke? Tiada yang mau sharing? Cikgu saya mau tanya. Ya, tanya. Bila buka sekolah cikgu? Hah? Buka sekolah. Oh, buka sekolah. Okay, sekejap saya tutup recording dulu. Okay, now.